Pemulasan. Assalamualaikum, selamat petang Dr. Dr. Efni. Salam. Khabar saya? Sihat ya? Sihat ya? Alhamdulillah, okey. Okey. Itulah, kena bertugas hari Sabtu ni. Kita nak buat perkongsian sikit, Dr. Tak ada masalah eh. Okey, no problem. Dr. berada di mana tu? Kat ofis? Saya di ofis. Okey, baik. Sama saya juga, di ofis juga. Okey. Tengok kita punya apa. Rakan-rakan peserta pun ni dah ramai masuk tengok. Terima kasih kepada kita punya rakan-rakan di belakang tabir, Cik Nik dan Cik Zahidan. So rasanya Dr. Hefni, kita boleh mulakanlah Dr. Hefni eh? Boleh, boleh, boleh. Okey. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Selamat menonton kepada semua yang menyaksikan siri live webinar TNP siri 4 bertajuk Ladang Sawit, Kaedah Mengawal Serangan Perosak dan Penyakit. Yang saya hormati panel jemputan program kita pada petang ini iaitu Dr. Muhammad Hefni Rusli, Ketua Unit Patologi Tumbuhan dan Biosecurity BSRD MPOB. Sebelum itu, Doktor nak ucapkan tahniah kepada Dr. Hefni di atas pelantikan sebagai Ahli Jawatankuasa Penasihat Pengubahsuaian Genetik GMAC Lembaga Bio Keselamatan Kebangsaan Kementerian Alam Sekitar dan Air pada 10 November 2020 lalu. Tahniah doktor sekali lagi. Terima kasih. Saya bawa nama MPOB ke peringkat nasional. Tahniah doktor. Okay, thank you. Okay. Seterusnya, yang dialu-alukan peserta yang sedang menyaksikan siri webinar ini. Okay, sebelum kita bermula lebih jauh lagi, saya pohon kepada semua untuk like dan share. Tuan-tuan pohon like dan share. Pada petang ini untuk makluman, Urus Setia telah menerima hampir 150 orang peserta yang telah mendaftar pada link Zoom kita. Selamat datang kepada semua peserta. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk mendengar perkongsian maklumat daripada kita punya pegawai penyelidik MPOB. Tuan-tuan dan puan-puan, terlebih dahulu saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada pihak SME Corp, agensi di bawah MEDEC yang sudi bekerjasama dengan MPOB, agensi di bawah KPPK dalam penganjuran program petang ini. Okey, untuk makluman semua, TNP, MPOB dan SME Corp ni dah siri yang keempat. Kiranya ini adalah siri yang terakhir untuk tahun ini. So kita dah empat siri, pelbagai topik kluster telah kita rangkumi. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum itu saya ingin perkenalkan diri saya. Saya Syed Muhammad Hazri Syed Hamid, pegawai pengkomersialan dari inovasi dari section pengkomersialan inovasi MPOB bahagian ITCS. Untuk makluman, sebagai salah satu unit di MPOB, pasukan kami menjalankan tugas untuk mengkomersialkan teknologi ataupun inovasi dari hasil penyelidikan iaitu R&DNC yang telah dibangunkan oleh lebih dari 300 pegawai penyelidik MPOB kepada SME seluruh Malaysia. Okey, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sehingga kini 704 teknologi telah dibangunkan merangkumi pelbagai kluster dan dari jumlah tersebut 216 teknologi telah dikomersialkan. Tuan-tuan dan puan-puan, berbalik kepada topik kita pada petang ini iaitu kaedah mengawal serangan perosak dan penyakit. Perkongsian maklumat ini dibawakan khas kepada semua stakeholder yang kami tahu mungkin ada terkesan daripada masalah-masalah serangan perosak dan penyakit. Merujuk statistik keluasan penanaman sawit di Malaysia iaitu berkeluasan 5.9 juta hektar tanaman sawit di Malaysia, tidak boleh dikatakan tiada masalah yang dihadapi terhadap serangan perosak dan penyakit di ladang dan kebun sawit yang diusahakan. Terutamanya kepada pekebun kecil sawit yang kini berjumlah hampir 249,476 orang. Okay. Mungkin terdapat bagi masalah yang mereka hadapi tetapi mereka tak tahu cara untuk mengatasinya. Okay, mungkin petang ni kita boleh ambil ambil ilmu yang ingin disampaikan oleh Dr. Hefni kita. Tuan-tuan dan puan-puan, izinkan saya perkenalkan panel kita. Sebentar ya. Kita take time sikit.
Okey. Dr. Hefni berkelulusan pendidikan Bachelor Science Bioindustri UPM 2004. Beliau juga Master Mikologi dan Patologi Tumbuhan. Beliau juga pemegang PhD Biologi daripada University of Bath UK 2012. Sedikit latar belakang, Dr. Muhammad Hefni Rusli merupakan Ketua Unit Patologi Tumbuhan dan Biosecurity Bahagian Penyelidikan Biologi dan Kelestarian, mempunyai pengalaman lebih daripada 15 tahun dalam bidang penyelidikan makmal dan kerja lapangan, mempunyai kepakaran di dalam bidang patologi tumbuhan, mikologi dan biosecurity tumbuhan. Okey, doktor. Sebelum itu, kepada peserta boleh untuk sesi seterusnya, peserta boleh mengemukakan soalan melalui ruang komen FB dan Zoom. Urusia akan mengemukakan soalan kepada panel dalam sesi kita nanti. Pada pertengahan sesi juga, panel kita Dr. Muhammad Hefni akan berkongsikan satu video yang amat bermanfaat, nanti boleh digunakan oleh semua peserta ataupun pekebun kecil sawit kita di lapangan sana. So tanpa melengahkan masa, saya nak serahkan mic ini kepada Dr. Muhammad Hefni untuk meneruskan perkongsian maklumat. Dengan ini, mempersilakan Dr. Hefni. Terima kasih Encik Syed. Assalamualaikum dan selamat datang semua. Apa khabar? Saya ingin ucapkan selamat datanglah kepada semua yang sudi meluangkan sedikit masa untuk mendengar taklimat saya pada hari ini. Boleh nampak lah Syed? Boleh. My slide? Okay. Okay, so hari ini saya akan bercakap mengenai kaedah mengawal serangan perosak dan penyakit di dalam sawit. So isu ini bukannya isu yang baru, isu ini merupakan isu yang lama, di mana pada hari ini saya ingin berkongsi mengenai teknologi-teknologi yang boleh didapati ataupun yang di-develop oleh MPOB, terutamanya mengenai penyakit sawit. Okay, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, mengapa kita tanam sawit? Di Malaysia ni kita dah tanam sawit selama 103 tahun. Yeah? So selama 103 tahun tu kita ada pelbagai teknologi yang telah dibentuk, di-develop bukan sahaja oleh MPOB, bahkan oleh juga pihak industri. So gabungan pihak kerajaan, contohnya MPOB dan juga pihak industri telah menyebabkan industri kelapa sawit kita bernilai pada 2019 64 bilion ringgit Malaysia. Ini bukannya hasil daripada setahun atau dua tahun kita menjalankan industri kelapa sawit. Ini bermakna selama berpuluh-puluh tahun itulah hasilnya yang kita dapat pada tahun 2019. Okey, kenapa kelapa sawit ini mempunyai produktiviti yang sangat tinggi, iaitu di mana ia hanya memerlukan 0.27 hektar untuk memerlukan satu tan minyak sayuran, ya. Kalau dibandingkan dengan rapeseed memerlukan 1.49 hektar, sunflower 2 hektar, manakala soya bean, kacang soya memerlukan 2.63 hektar. Jadi saya rasa di sini kita dapat, kalau kerajaan sekarang mengatakan sawit adalah anugerah Tuhan, maknanya di sinilah kita menilai anugerah tersebut. Okey, keluasan peranan kelapa sawit di Malaysia berkembang sangat pesat since mula-mula ditanam di Tanah Merah Estate di Kuala Selangor pada 2019, sebanyak 5.9 juta hektar di Malaysia telah ditanam dengan kelapa sawit. Kalau dibandingkan di Peninsula Malaysia, iaitu di Semenanjung Malaysia, 2.77 juta hektar merangkumi 46.9%, Sabah 1.54 hektar juta hektar, Sarawak 1.5 juta hektar. Ini menunjukkan hampir seluruh negeri di Malaysia menanam sawit. Okey, isu dan cabaran kelapa sawit. Di seluruh dunia terdapat 44 negara yang menanam kelapa sawit ataupun mengeluarkan minyak kelapa sawit. Daripada 44 negara penanam sawit tersebut, kita dapati berdasarkan rekod yang sedia ada, lebih daripada 600 serangga perosak dan penyakit telah direkodkan. Ini
Dan yang paling penting sekarang ialah apabila ada pertumbuhan pesat, ada peningkatan aktiviti-aktiviti transboundary ataupun pergerakan rentas sempadan, di mana contohnya Malaysia ingin mengimport bakar sawit daripada Afrika ataupun South America, ini boleh menyebabkan serangga perosak ataupun penyakit yang ada di sana boleh datang di sini. Itu melibatkan biosecurity tumbuhan yang akan saya bentangkan sebentar nanti. Dan daripada 600 serangga perosak dan penyakit yang direkodkan di seluruh dunia ini, masih lagi banyak belum yang direkodkan di Asia Tenggara, terutamanya di Malaysia. Sebab itu adalah sangat penting untuk kita menjaga industri kelapa sawit kita di Malaysia ini supaya supaya kita tidak diserang oleh penyakit-penyakit ataupun perosak-perosak yang boleh menyebabkan kerugian ekonomi yang sangat besar. Contohnya di Afrika, kenapa kelapa sawit tidak dapat bertumbuh dengan segar seperti ekonomi di Malaysia ataupun di Indonesia? Ini bukannya disebabkan oleh politik saja, tapi juga disebabkan oleh faktor serangga perosak dan penyakit yang ada di sana. Ya. Okey, ini adalah contoh-contoh serangga perosak dan penyakit utama di Malaysia. Kita ada penyakit repuk pangkal batang yang disebabkan oleh Ganoderma yang telah menyebabkan kerugian RM1.5 bilion setahun. Manakala ulat bungkus menyebabkan kerugian dalam RM127,000 setahun. Kita ada juga pokok yang boleh diserang oleh kuman tanduk. Ada juga penyakit yang sedang meningkat naik, iaitu repuk pangkal batang arang dan juga perosak seperti tikus yang juga boleh menyebabkan kerugian signifikan terhadap hasil kelapa sawit di ladang-ladang. Okey, ini pula merupakan ancaman terbaru dalam masa 5 hingga 6 tahun kebelakangan ini. Contohnya kuman palma merah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan pergi ke sebelah Terengganu, dapati pokok-pokok kelapa di sana kebanyakannya diserang oleh kuman palma merah ini. Bila tuan-tuan perempuan lalu tepi-tepi pantai tu, you all tengok pokok-pokok kelapa yang dah tak ada daun, dah tak ada apa dia punya crown tu, itu kemungkinan disebabkan oleh kuman palma merah ini. Okey, kuman palma merah ini ialah merupakan satu kumbang eksotik. Sebelum ni memang tak ada di Malaysia. Ianya dibawa masuk melalui pokok kurma yang dibuat secara, yang ditanam secara haram daripada Thailand. So sebelum tuan-tuan dan puan-puan cuba untuk membawa ataupun mengimport tumbuh-tumbuhan ataupun contohnya baja, tuan-tuan dan puan-puan mesti mengambil tahu bahawa ada kemungkinan besar tuan-tuan dan puan-puan boleh membawa serangga ataupun penyakit eksotik ke Malaysia, dan ini boleh menyebabkan mungkin boleh menyebabkan kerugian yang sangat besar terutamanya kepada industri kita di Malaysia. Apa yang kita takut kumbang ni sebenarnya, bila dia dah serang pokok kelapa, kita MPOB, Jabatan Pertanian, takut kumbang ini akan menyerang pula kelapa sawit. Ya? Kita juga ada isu dengan rumput miam Mexico ataupun Patinium histrophorus. Rumput patinium ni banyak terdapat di India, di Asia Selatan. Ianya boleh menyebabkan rashes ataupun allergic reaction kepada manusia dan juga ternakan. Ya, kadang-kadang ia boleh membawa kematian. Kita juga ada juga rumpai invasif seperti Salvinia molesta yang banyak terdapat di sebelah Sabah. So bila Salvinia ni mula growing on the late, ia menyebabkan kadar oksigen tu ataupun ikan-ikan tidak dapat oksigen dengan sempurna, dan juga menyebabkan kematian kepada ikan-ikan yang terdapat dalam tasik tersebut. Ya. Okey. Yang ini ialah sebagai pengenalan kepada teknologi-teknologi berkaitan dengan penyakit yang terdapat di Malaysia, penyakit kelapa sawit yang terdapat di Malaysia. So untuk kategori penyakit dan juga perosak, kita ada tiga garis panduan yang telah dikeluarkan oleh MPOB. Satu ialah garis panduan SOP on pengurusan penyakit Ganoderma. Ini kita ada buku kat sini yang kita telah keluarkan pada tahun 2016. Dan juga kita ada SOP untuk cara kawalan ulat bungkus. SOP ini telah dibentuk bersama-sama dengan Jabatan Pertanian. Dan juga yang terbaru ialah kita ada
biosecurity plan ataupun plan biosecurity industri sawit Malaysia. Ini adalah plan biosecurity ini dibangunkan untuk mengelak ataupun mencegah daripada sangga perosak eksotik dan juga penyakit eksotik ataupun rumpai eksotik daripada masuk ke dalam industri di Malaysia. Okey, saya daripada unit patologi tumbuhan dan biosecurity. Unit patologi tumbuhan dan biosecurity ini telah berusia 20 tahun di mana kita telah mengeluarkan lebih kurang 606 publication daripada segi chapter buku, daripada segi scientific report, scientific paper, dan juga kita telah mempromotkan 54 teknologi ataupun di sini kita sebut sebagai transfer of technology yang telah diadakan pada setiap tahun. Latest this year, last year kita keluarkan 4 teknologi baru dan this year kita keluarkan 3 teknologi baru. And pada di unit kami ini, percentage of commercialization telah berjaya dikeluarkan kepada industri ialah sebanyak 85%. Maknanya kita ada banyak lagi teknologi yang belum ada taker, ya. Okey. Kelapa sawit ini seperti saya cakap tadi, ada banyak penyakit kelapa sawit walaupun ia merupakan satu tanaman yang sangat memberi hasil yang lumayan, tapi harus diingat juga kelapa sawit ini juga ada pelbagai jenis sangga perosak dan penyakit. Kalau di sini kita ada ada beberapa penyakit yang diladang, yang saya sebut di sini ialah seperti penyakit bintik daun, bintik algae, penyakit reput tandan yang disebabkan oleh kulat marasmus, penyakit reput pangkal batang, penyakit reput batang basah, penyakit reput pangkal batang arang dan juga penyakit bintik oren. Okey. So di penyakit-penyakit ini merupakan penyakit antara penyakit-penyakit yang kalau tuan-tuan dan puan-puan pergi ke ladang sawit, you all akan dapat kena pastilah. Cuma dia punya kerosakan kerugian daripada segi ekonomi berbanding dengan kerosakan yang disebabkan oleh penyakit reput pangkal batang yang akan saya jelaskan pada slide yang seterusnya adalah kurang kalau dibandingkan. Tadi kalau saya jelaskan bahawa kerugian yang disebabkan oleh penyakit reput pangkal batang yang disebabkan oleh kulit ganoderma ialah sebanyak 1.5 bilion setahun. Okay, kita juga ada penyakit tapak semayan, ada juga penyakit biji benih, so macam-macam penyakit kelapa sawit ini. Susah nak cakap. Antaranya penyakit anthracnose, bintik daun, penyakit blas, reput akar, dan penyakit biji benih ni kita ada brown germ, schizophyllum. Sometimes this penyakit yang terdapat di biji benih dan juga tapak semayan menyebabkan kita rugi. Contohnya kita nak replanting katakan bulan 10 2021, tapi disebabkan oleh penyakit ni yang terdapat di utama biji benih dan juga tapak semayan menyebabkan kita tak dapat achieve target berapa. Contohnya kita nak tanam 1000 pokok, tapi disebabkan penyakit-penyakit ini 500 pokok saja yang yang dapat hidup. So ini menyebabkan kerugian dan satu daripada segi wang ringgit, kedua kerugian daripada segi masa. Sebab tu SOP ataupun tuan-tuan dan puan-puan perlu tahu. Contohnya penyakit brown germ ni, bila you dah detect ada brown germ, apa yang you perlu buat? Kalau ada schizophyllum, apa yang perlu buat? Anthracnose, apa chemical yang you perlu sembuh ataupun racun kulat yang you perlu sembuh, ya? Okey, ini ialah topik utama kita, iaitu penyakit reput pangkal batang dan juga penyakit reput batang atas. Ini disebabkan oleh kulat yang sama, iaitu ganoderma. Ada 3 spesies ganoderma yang patogenik terhadap kelapa sawit. Okey, kalau ikutkan, ganoderma ni ada lebih 80 spesies, tapi yang spesies yang boleh menyebabkan infection ataupun menjangkiti kelapa sawit ini ialah ada 3, iaitu ganoderma borinense, minority symptom, ini sebenarnya ialah zonatum lah, tapi juga ada juga satu kulat iaitu ganoderma tonatum. Dia ni ada dekat pokok kelapa sawit, tapi ianya tidak menyebabkan infection ataupun ianya tidak menyebabkan pokok itu mati, ya, disebab ataupun jangkitan. Okey, macam mana ganoderma ni bersebar ataupun menjangkiti pokok sawit kita, ya? Okey, dia ada 2. Satu ialah disebabkan oleh penyebaran secara akar pada akar. Akar yang sakit
Contohnya, ini ialah akar berpenyakit. Akar penyakit sebut jangkiti ataupun bertemu dengan akar pokok sihat di sebelahnya. So, bila akar sihat ini bertemu dengan akar yang berpenyakit, ianya boleh menyebabkan jangkitan kepada pokok yang sihat tersebut. Ya. Jangkitan itu melalui sentuhan mycelium kulat. Sebab kulat ganoderma ni dia boleh hidup dekat akar selama beberapa tahun selagi akar tu ada dan juga di pangkal batang. Okey. Kita juga ada study dia punya pertumbuhan apa tu kolonisasi kulit ni dekat petiole dekat apa dekat pelepah tapi ianya tidak seagresif ataupun dia punya kemandirian inoculum tu compare dengan akar batang dengan pelepah akar dengan batang ni lagi banyak ada apa tu kemandirian ganoderma ni ya. Selain daripada itu salah satu the second mekanisme jangkitan ganoderma ni dia boleh merebak melalui basidiospora yang dibawa oleh vektor seperti kumbang, angin dan basidiospora ataupun spora ni ya senang kata spora lah. Spora ni boleh kekal aktif selama 7 hari. Contohnya kalau kita prune pokok kelapa sawit itu, spora yang dikeluarkan oleh jasad berbuah ni namanya jasad berbuah ganoderma. Satu hari berjuta dia boleh keluar spora ni. So katakan spora ni boleh hinggap kepada pelepah yang kita telah cantas tadi. Bila pelepah tu cantas tadi, sebab spora ni boleh kekal sama 7 hari, dia mempunyai masa jangka masa 7 hari untuk dia diserap masuk ke dalam pelepah tersebut dan menyebabkan jangkitan kepada pokok sawit tersebut. Jangkitan ni berlaku bila environment disesuai, suhu disesuai, ya. Okey, sebab tu kadang-kadang kita nampak tadi saya cakap dia boleh merebak melalui akar pada akar. Maknanya pokok A jiran dia boleh kena. Tapi kadang-kadang bila kita masuk ke dalam ladang sawit tu pokok A katakan pokok A dengan pokok B 1 kilometer away. Tapi dua-dua ni dah kena infection. Mana dah datang infection tu? So infection tu ataupun jangkitan tu boleh berlaku melalui basidiospora ni lah. Okey, ini yang berlaku sekiranya pokok kelapa sawit tuan-tuan dan puan-puan terkena jangkitan ganoderma. So bila jangkitan ganoderma tu berlaku you all boleh tengoklah. Ini ialah ganoderma tersebutlah ni. Ini ganoderma. So bila ganoderma ni ia menyebabkan sel tumbuhan tu musnah. Bila sel tumbuhan tu musnah, air tidak dapat disebarkan dan tisu mulai reput. Sebab tu you nampak dia punya simptom ganoderma ni dia punya pelepah tu dia collapse, dia jatuh. Dia jatuh tu itu disebabkan oleh air tidak dapat disebarkan ke atas oleh pangkal batang tu lah sebab dia punya batang-batang tu dah, dalam isi-isi dia dalam dia dah reput. So that's why dia tak boleh nak bawa air tu ke atas. So nampaklah pelepah tu jatuh. Ya, itu dia punya sebab dia lah. Okay, status serangan ganoderma di Malaysia, kita dah buat, MPOB dah buat 3 kali survey pada tahun 1995, pada tahun 2010 dan juga pada tahun 2017. Okay, pada tahun 1995, di mana kita dah survey 1.6 juta hektar, okay, dan kita dapati 31,000 hektar telah dijangkiti oleh ganoderma, maknanya 1.89%. That's 1.89% bila kita translate balik ke dalam kerugian ekonomi sebanyak 45.5 juta telah mengalami kerugian. Ini merupakan satu nilai yang sangat besar lah saya rasa kepada terutamanya kepada pekebun-pekebun kecil lah. Seperti mana tuan-tuan Tuan Syed cakap tadi, kita ada lebih daripada 200,000 pekebun kecil. Okay, kalau kita tengok 2010-2017 ini semakin bertambah. Tapi tuan-tuan dah tengok ya, pada tahun 2017 contohnya kita survey 2.9 juta hektar. Tapi sebenarnya nilai hektar ni ialah lagi besar daripada tu. Pada 2017 mungkin dia punya nilai dia dapat 4 juta hektar. Cuma bila kita hantar borang survey tu tak semua yang reply balik. So apa yang reply balik ialah sebenarnya sebanyak 2.9 juta hektar. So daripada situ kita dapati 221,000 hektar telah mengalami jangkitan ganoderma. So bila kita translate balik sebanyak 737.7 juta juta kerugian telah disebabkan oleh penyakit ganoderma saja. Ya, ini satu penyakit saja. Banyak lagi penyakit sakit lain, banyak lagi serangan-serangan prostat lain, okay, yang boleh menyebabkan kerugian. So that's why kita kena fokus untuk cuba meminimumkan kerugian yang disebabkan oleh ganoderma ni.
That's why di MPOB kita telah mengeluarkan satu prosedur operasi standard yang dinamakan Integrated Ganda Nombor Management ataupun IGM. Ini namanya sistem pengurusan bersepadu ganda nombor. Melalui SOP ini, kita harap untuk memberi memperkenalkan teknologi dan SOP yang telah dibina oleh MPOB sepanjang 20 tahun kita inilah. Di mana kita ada SOP untuk di kawasan tanaman yang sedia ada. Satu lagi, yang kedua, saya rasa yang paling penting sebenarnya di kawasan replanting ataupun kawasan tanam semula. Sebab kawasan tanam semula ni kita ada kontrol bila kita nak buat, apa yang kita boleh buat. So saya rasa ini yang saya nak sampaikan pada hari ini. Tak semestinya tuan-tuan dan puan-puan hanya tengok pada teknologi yang sedia ada, tapi mungkin berdasarkan daripada webinar kita pada hari ini, mungkin tuan-tuan dan puan-puan juga boleh fikir, oh, apa saya boleh buat? Mungkin ada servis yang saya boleh buat. Mungkin ada teknologi yang saya patut share dengan MPOB ataupun ada boleh buat kolaborasi. Basically, saya dan juga MPOB sebenarnya kita membuka pintu untuk collaboration. Basically, saya as of this year pun, walaupun dengan situasi COVID dan everything, lebih daripada 3 atau 4 collaboration yang kita telah sign agreement. Doktor? Ya. Saya pick up sikit soalan, mai saya menyelit boleh eh? Okey. Dah ada soalan? Ada dua soalan ni. Okey. Mungkin based on doktor punya previous slide lah, slide yang awal dulu. Okey. Bagaimana rumput menjadi bahaya kepada tanaman kelapa sawit? Rumput menjadi bahaya. Okey. Rumput ni dia bahaya sewaktu di peringkat anak pokok lah. Kawasan replanting. Sebab rumput ni dia juga menggunakan nutrien yang sama. So maknanya kalau kita tabur baja for example. Ianya baja tu sepatutnya fokus kepada kelapa sawit saja, tapi disebabkan oleh ada rumput yang berdekatan ataupun yang tidak di apa tu, yang tidak dikontrol, tidak di manage dengan, tidak diuruskan dengan betul, so dia menyebabkan nutrien tu dah leaching kepada rumput tersebut. Satu lagi, rumput ni bila kita ni sukar untuk kita pergi untuk buat harvesting, untuk buat pruning, ya. Sehingga macam itulah. Satu lagi, kalau kita tidak uruskan manage rumput ni dengan betul, maknanya menggunakan racun rumput yang sesuai, itu pun satu problem juga. Sebab contohnya kalau kita guna racun rumput yang tidak sesuai, sebab racun rumput juga boleh menyebabkan luka kepada akar. So bila akar tu luka, maknanya kulat-kulat seperti ganoderma ni dia easily menjangkiti pokok sawit tersebut. Okay, ada yang tanya, tak bagus ke rumpai tu? Rumpai ni, kalau nama pun rumpai memang tak bagus lah. Okay. Sebab memang seperti yang saya cakap tadi, ianya boleh menyebabkan dia bersaing lah, bersaing. Dia saling nak dapatkan makanan kan, dia berebut lah. Berebut, yes. Okey, baik. So, doktor boleh teruskan. Sorry, ganggu. Okey, tak apa. Okey, terima kasih atas soalan tersebut. Okey. Ini adalah basically carta yang menunjukkan sistem pengurusan ganda nombor bersepadu yang telah dibina di MPOB. Ada juga yang masih lagi dalam development, tapi cuma saya nak nyatakan bahawa untuk mengawal ganda nombor ni bukannya senang. Ganda nombor ni bukan kulat ataupun kulat patogen yang sangat complicated. Ianya mula dilaporkan pada 1930-an, tapi sampailah 2020 ni kita masih lagi tidak berjaya mengawal ganda nombor ni. Itulah problem dia. Okey. Dalam sistem pengurusan ganda nombor bersepadu ni, kita ada carta alih macam mana untuk kita gunakan SOP-SOP tersebut. Contohnya ialah satu ialah dengan sensus dahulu. Sensus ganda nombor ni memainkan peranan yang sangat penting dalam menentukan jenis kaulah yang diperlukan. Sebab dia serangan ganda nombor ni ada empat kategori. Empat kategori bagi kawasan pokok matang dan dua kategori bagi kawasan pokok yang baru nak naik lah, you baru diplanting. Okey, kalau you tengok sini ada fungicide control, ada cell mending, ada sanitation, stump treatment. Okey, kontrol-kontrol, cara-cara kawalan ni saya akan explain
briefly lah dalam masa slide akan datang. Okay. Kalau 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 tuan-tuan dan puan-puan tengok graf yang di sini, ini adalah projection kita lah ya. Kalau tuan-tuan dan puan-puan menggunakan sistem pengurusan dana rumah bersepadu, okey, ini adalah berdasarkan survey yang kita buat, kita mendapat feedback daripada survey itu. Dengan menggunakan treatment kita dapati untuk line biru ni adalah sekiranya tuan-tuan dan puan-puan melakukan kawalan dana rumah secara bersepadu, you all dapat at least pada tahun 13 tahun, peak 15 tahun, you dapat 25 kilo FIB per year ataupun 25 tan per hektar. Yeah. Compare kalau treatment tidak dibuat, tahun ke-15 dah turun. Tak sampai achieve 15 tan per hektar pun. Yeah, itu menyebabkan kerugian pada peladang-peladang. Paling penting sekali kerugian kepada kebun kecil lah. Dalam kos nak apa tu, nak membuat ladang apa tu, nak mengusahakan ladang mahal. Tapi bila kita usahakan ladang sebab tak dikawal penyakit gandum derma ni, jadi macam nothing lah, tak ada apa lah kan. So di MPOBD ni kita berhasrat untuk membantu berkebun kecil lah. Yeah. Seperti saya cakap tadi, ini merupakan salah satu cara untuk kita buat survey. Bagi pokok sihat, kosong, pokok jangkitan teruk, satu. Okey, ini memainkan peranan yang sangat penting lah sebab kalau kita tak buat, contohnya lah tuan-tuan dan perempuan nak buat replanting lah, tanam semula, tapi tuan-tuan dan perempuan tak menyediakan ladang tuan-tuan dan perempuan dengan cara yang betul, dalam masa 2 atau 3 tahun jangkit ganoderma ni boleh menyerang ladang-ladang yang baru replanting. Okay, ini saya nak share juga lah yang di MPOB kita ada 4 klasifikasi tu. Kosong, sihat, 1 jangkitan awal, 2 jangkitan sederhana, 3 jangkitan teruk, 4 jangkitan sangat teruk. Okay, kalau kita tengok pada jangkitan awal tu, apa yang kita boleh buat? Di MPOB kita sarankan supaya untuk jangkitan awal kita satu boleh gunakan racun kimia lah. Di sini kita sarankan hexaconazole. Ataupun dia punya nama komersialnya MV lah untuk bila kita inject, ya, dia melalui tran injection lah. Bila kita inject di kawasan yang terkena serangan tu, dia boleh hentikan serangan tersebut. Masuklah untuk jangkitan sederhana pun kita suggest untuk inject. Jangkitan teruk, jangkitan sangat teruk ni kita di MPOB kita sarankan untuk tuan-tuan dan puan-puan buang pokok tersebut. Okey, nak buang pokok tersebut pun bukannya senang-senang ambil buat panggil apa tu backhoe ke JCB ke untuk buang. Dia ada cara dia untuk buang. Sebab kalau tak kena cara dia, tuan-tuan dan puan-puan dapati pokok yang di sekitar tu pula yang akan terkena jangkitan. Sebab apa tadi? Macam saya cakap tadi, jangkitan dia berlaku dekat akar. Okay. Yang paling penting kita kena buat akar tu. Okey, saya tentu sikit pasal ganoderma ID ni. Ganoderma ID ni merupakan salah satu website yang menyatakan collection ganoderma yang terdapat di di MPOB ni. Collection ganoderma ni kita telah kumpulkan banyak ganoderma estate daripada Semenanjung, daripada Sabah, Sarawak. I think it the biggest collection center di Malaysia lah, ya. Yeah. Tuan Syed, kita nak share video sekarang ke? Okay, boleh. Boleh ya? Boleh. Okey. Memandangkan kita masuk ke dalam keadaan ID ni merupakan satu sistem web. Saya dah minta permohonan pada Tuan Syed lah tadi untuk membuat sedikit sharing video. Untuk satu lagi aplikasi pintar daripada MPOB iaitu aplikasi Sawit Secure. Aplikasi Sawit Secure ni pada bulan lepas baru saja memenangi anugerah emas ITEX 2019 ya. So harap tuan-tuan dapat tengok, nanti saya akan jelaskan apa Sawit Secure ni at the end of my presentation. ITEX 2020 eh Dr. F ni? Sorry, ITEX 2020. Pada bulan November lalu eh. Yes. Okay. Mana nak? Nampak tak Zaid? Belum, tak keluar. Okay.
Tak ada. Tak ada. Tak ada, tiada. Okey, jap, jap. Saya stop sharing dulu. Okey. Okey. Okey, good. Dr. Hefni, suara. Oh, right. Sorry. Okey, kita back ya. Ini video yang amat apa? Video untuk sistem sawit secure yang amat baiklah untuk apa? Diaplikasi oleh semua yang terlibat dengan industri sawit. Okey, kita boleh tengok balik semula. Dr. Hefni mungkin boleh. Terima kasih Dr. Hefni. Sambil-sambil tu kita nak ada soalan sikit Dr. Hefni. Sawit secure ni, apps ni, manalah tahu pekebun kecil sawit kita yang kurang pandai sikit dalam bahasa Inggeris, adakah in bahasa Dr. Hefni? Untuk yang versi pertama ni, semuanya dalam bahasa Inggeris, tapi saya baru dapat urusan bajet lah. Sebenarnya untuk buat second version. Second version ni kita akan buat dalam bahasa Melayu. Ada tambahan ganoderma. Tadi macam tadi, sawit secure tadi banyakannya untuk penyakit-penyakit eksotik lah yang belum ada di Malaysia. Tapi yang second version ni saya namakan sawit secure special edition. Kita ada information ataupun cara-cara kontrol untuk untuk penyakit ganoderma. So contohnya kalau ada peladang-peladang ataupun pekebun kecil ataupun industri, dia pergi kawasan dia, nampak pokok ni ada penyakit ganoderma. Okey, kriteria ada A, B, C. Dia klik je, terus dia tahu apa benda dia nak buat dengan pokok sebut. Dan itu akan dibuat dalam bahasa Melayu lah. Untuk kena bayar ke doktor? Mana tahu pekebun kecil tak tahu, kena bayar ke? Ataupun FOC boleh download je daripada tu, Google Store? So far kita bagi free. Boleh download saja daripada Google Store. Apa masalah berkaitan pokok sawit, boleh kita ambil gambar dan kita postlah, emailkan kepada pihak BOB ya. Betul. Dr. Hefni, respon rate dia cepat ke, immediate ke, ataupun ada dalam 24 hours ke 48 hours ke, macam mana doktor? Cepat, sebab dia sampai terus pada saya. Oh, terus sampai. Ya. Yeah. Okey. Alright. Insya-Allah saya reply cepatlah. Saya ada tertarik dengan satu soalan ni daripada seorang puan ni. Dia bertanyakan, Encik Izzat. Tuan, selalunya ganoderma ini banyak terjadi di kawasan berair atau dekat dengan sumber air dan kawasan tanah rata seperti di Selangor. Tetapi di kawasan berbukit amat kurang. Apa faktor-faktor mempengaruhi tumbuhnya penyakit ini? Adakah jenis tanah? Minta pandangan Tuan. Terima kasihlah soalan Encik Izzat tu. Sebenarnya ganoderma ni dah merata lah. Kalau dulu di kawasan coastal, kawasan pantai dulu sangat banyak insiden ganoderma lah, terutamanya kawasan yang kawasan yang ditanam oleh tanaman kelapa.
So contohnya bila kawasan tu dulu adalah kawasan kelapa, tapi bila ditanam dengan ganda luar, kita dapati banyak report dapati ada high incidence of ganda luar. Okay, sebab ganda luar ni tak serang kelapa, dia evolves, dia hidup sebagai saprophyte, tapi bila ada sawit di tempat tu, barulah dia evolve pula jadi parasite pula. Bagi kawasan contohnya tanah-tanah different soil type lah kan, kita dapati macam tanah sini sekarang ni sebabkan amounts of inoculum tu dah banyak kan, 59 juta hektar of sawit ditanam di Malaysia ni, kita dapati dia punya faktor tanah tu dah tak signifikan. Kita dah tak signifikan, termasuklah pH tanah. pH kadang-kadang ada juga soalan mengatakan bahawa mungkin disebabkan soil property itu different, maknanya pH tanah pun berlainan dan kemungkinan boleh menyebabkan sama ada ganda luar tu lagi banyak ataupun lagi sikit. Tapi bila kita buat kajian, kita dapati bahawa faktor-faktor ni saya rasa kita rasa tak memainkan peranan yang penting lah ya. Sebab inoculum tu dah ada di dalam tanah ya, di dalam akar ya. Daripada segi topografi muka bumi, macam saya cakap tadi lah, dia ada dua mekanisme, satu menerusi akar, satu menerusi juga spora. Kalau contohnya di Sarawak, kita dapati upper stem rod, rumput pangkal batang atas ni lagi banyak daripada rumput pangkal batang atas. So kita pun tak tahu isu-isu dia lah. So sama ada faktor topografi tu sangat signifikan dalam menyebabkan ganda luar lagi-lagi apa tu lagi agresif atau tak, saya tak dapat nak jawab sebab kita pun tak pun ada real data untuk tunjukkan. Tuan tu menjawab, Izzat. Last sebelum Dr. Ifni pergi ke slide seterusnya. Ini daripada Encik Ashraf Malik. Ganda luar boleh merosakkan seluruh plantation ke kalau tidak dikawal? Berapa cepat kadar jangkitan dari pokok ke pokok? Okey, boleh. Saya pernah nak tengok 80-90% kawasan plantation musnah disebabkan oleh jangkitan ganda luar. Okey. Ganda luar ni dari pokok ke pokok tu kita tak sure berapa lama, tapi different okey, contohnya ada ganda luar A, ganda luar B, ganda luar C. Ganda luar ni dia punya berbeza daripada segi dia punya agresif. Ada yang super agresif, ada yang moderate agresif, ada juga yang kurang agresif. Contohnya mengambil masa yang lama lah untuk menyebabkan jangkitan. Tapi kalau kita berdasarkan kajian yang kita buat, isolate ganda luar daripada kawasan pantai lagi agresif compare daripada isolate ganda luar yang terdapat di kawasan inland ya. So saya beranggapan bahawa kalau ladang tuan-tuan dan perempuan tu di kawasan coastal area ada, kalau tak dikawal betul-betul ganda luar tu, ia boleh menyebabkan satu kerosakan yang sangat besar dan dalam jangka masa yang cepat. Okey, so saya sambung eh. Okey, baik. Okey, thank you. Okey, so the next slide ni ialah mengenai sistem pengesan awal ganda luar yang telah dibangunkan oleh pihak MPOB lah. Kita ada satu menggunakan teknik molekular, kita ada juga menggunakan teknik remote sensing dan juga kita ada teknik biosensor. So saya akan di sini saya akan bercakap dengan lebih lanjut mengenai teknik molekular dan juga remote sensing yang telah dibangunkan oleh MPOB ya. Okey, maybe dalam masa 10 tahun yang lepas, 5 hingga 6 tahun yang lepas, semua orang bercakap mengenai macam mana nak kesan secara awal ganda luar ni. Sebab ganda luar ni, bila kulat ganda luar tu dah timbul daripada keluar batang sawit tu, perosakan yang telah disebabkan oleh kulat tu sebenarnya dah 30-40% lah. Memang susah lah kalau untuk dirawat. Sebab tu banyak industri ataupun pengguna-pengguna tanya, macam mana kita nak kesan awal supaya bila kita kesan awal, senanglah untuk kita buat treatment kan. Okay. Ini kita telah keluarkan satu kit
pengesanan awal gandung lemak. Kidney sangat senang, ianya dapat mengesan kulat patogenik gandung lemak. Okey, tadi kita ada tiga spesies kan? Gandung lemak ordinans, gandung lemak minutisintum, gandung lemak zonatum. Okey, kidney boleh mengesan tiga-tiga kulat ni. Kulat-kulat lain akan akan negatif. Maknanya takkan akan detect oleh kidney lah. Dan dia punya limitation tu 10 nanogram per microlit. Dan dia punya size produk ialah 500 base pair. Okey, kalau tuan-tuan dah tengok tu, ada itu adalah sedikit economic analysis yang kita telah buat oleh pihak kita. Tapi yang menariknya, macam mana kita nak applykan kit ni? Kit ni sebenarnya sebenarnya tak memerlukan perkara teknikal pun. Sebab tuan-tuan dan perempuan just memerlukan tisu daripada contohnya ada satu pokok ini dah terkena serangan gandung lemak. Sebenarnya apa yang kita nak selamatkan ialah pokok-pokok di sekelilingnya, itu ada 6 ataupun 8 pokok di sekelilingnya. Pokok-pokok ni lah yang tuan-tuan perlu buat perkesanan awal. So bila contohnya kalau perkesanan awal tu kita dapat rawat menggunakan racun chemical ataupun menggunakan somondi, ya. Itu yang isu sebenarnya. Okey. Sekarang semua orang menggunakan teknologi remote sensing ni. Teknologi remote sensing, teknologi drone. Of course, MPOB pun tak nak ketinggalan lah menggunakan teknologi ni. Di mana pihak MPOB telah berjaya mendevelop ataupun membina satu teknologi menggunakan hyperspectral drone. Mana hyperspectral ni dia dapat mengesan pokok-pokok yang terkena gandung lemak tersebut. Okey, dia ada satu. Ini bukan mudah untuk mengesan sebab kita ada juga pokok yang stres disebabkan ketiadaan air, kita ada juga pokok yang stres disebabkan masalah sangga prosa dan juga macam-macam lagi. So, basically wavelength yang kita dapat tu ialah spesifik hanya untuk mengesan gandung lemak, pokok yang terlibat dalam jangkitan gandung lemak saja. Itu yang apa tu semua orang cuba carilah, ya. Yeah. Okay, contohnya di sini, kita ada buat 2 atau 3 bulan lepas kita pergi ke stesen MPOB di salah satu stesen penyekat MPOB. Di situ memang ada gandung lemak. Memang kita bukan sengaja letak gandung lemak lah, memang ada gandung lemak. Okay, kalau tuan-tuan dah tengok sini, ini ialah data ground survey kita. Di atas ni semuanya data ground survey, ya. Di bawah ni ialah data daripada hyperspectral camera yang kita dah mountkan atas drones. Okay. Dia dengar tak ni? Okay. Drone ni kita fly dia landing dalam 30 meter, dan kalau you all tengok ni dia boleh menyebab inilah image yang diambil oleh hyperspectral camera tersebut lah, dinamakan multispectral image. Apa yang paling penting ialah wavelength yang kita buat tu dia dapat mengenai pasti pokok yang terkena jangkitan tu baik kategori 1, 2, 3 dan 4. Mana daripada segi satu health, kosong tu healthy, tak ada penyakit, 1 dan 2 tu penyakit jangkitan awal, 3 dan 4 tu penyakit yang dah teruk lah. So kita dapat tu, so color coding tu adalah melambangkan kadar keterukan penyakit tersebut ataupun disease severity index. So di mana ianya menyebabkan kos senang dalam masa satu hari kita boleh siapkan contohnya berpuluh-puluh hektar compare dengan ground sensors. Ground sensors tu mungkin pula menyebabkan kos, menyebabkan masa, ya. Ini bukan tak satu teknologi baru yang telah di diintroduce oleh MPOB lah, ya. Okey, ini bukan satu saya panggil low tech lah. Kita ada low tech, kita ada high tech, tapi ini adalah low tech. Low tech ini sangat penting. Itu menggunakan kaedah sanitasi. Kaedah sanitasi ini macam saya cakap tadi merupakan satu teknik yang sangat penting untuk mengelakkan daripada jangkitan gandung lemak tu terus merebak ke dalam ladang tuan-tuan dan perempuan. Di mana satu, you all kena buat sensus, kedua, tolak pokok penyakit itu dengan mesin pengorek, ketiga, yang ketiga ataupun sini yang paling penting, keluarkan sisa tumbuh dan akar. Kita ada highlight, kita ada buat study berapa meter kita kena keluarkan, berapa dalam kita kena keluarkan. Indeks di sini ialah 1.5 meter hingga 2 meter panjang kali 1.5 dan 2 meter lebar kali 1.0 to 1.5 meter dalam. Okey, kalau tak kena spesifikasi ni
ada kemungkinan besar bila you tanam balik pokok tu pada tempat yang sama ataupun tepi sikit akan kena jangkitan ganoderma dalam masa 3 tahun ataupun 2 tahun. Ya. You all boleh isi lubang yang telah kita collect tu dengan tanaman hampiran, tapi yang satu lagi yang paling penting ialah racik tunggul batang akar pokok penyakit tersebut. Ni senipis boleh. Kalau boleh kurang daripada 10 cm tebal. Ini bukan apa sebab bila you racik pokok tu properly, dan kita akan gunakan apa tu cahaya matahari. Cahaya matahari itu yang akan menyebabkan kulit ganoderma yang terdapat dalam tunggul batang akar pokok tersebut dia expose terhadap bawah sunlight, dan kulit ganoderma itu akan matilah, ya. Yeah. Okey, ni ialah okey. Yang tadi soalan Cik Izzat tu. Saya minum dulu. Sorry. Okay, ini berkaitan dengan soalan Cik Izzat tadi, topografi. Contohnya pokoknya penyakit ganoderma tu di atas bukit. Macam mana kita nak buat excavator untuk buat sanitation, kan? So kita cadangkan untuk tuan-tuan dan puan-puan guna Dazomat. Dazomat ni okay, you all boleh kerat pokok tersebut menggunakan gergaji dan taburkan Dazomat ataupun ini nama komersial balsamik lah, dalam 500 gram atas sungguh, siram dengan air. So okey, bila kita siram dengan air, Dazomat ni dia akan merilihkan satu gas kimia, itu meta-isocyanide. Meta-isocyanide ni yang akan membunuh ganoderma tu. Okay, then you all tutup dengan bag polybag ataupun boleh tutup juga dengan tanah, ya. Okay, ini juga adalah teknologi yang telah dibangunkan oleh NPOP, iaitu menggunakan hexaconazole untuk merawat pokok yang dalam kategori 1 dan 2. Okay, bila rawatan dibuat, kita dapati 66% hingga 83% pokok penyakit hidup dan berbuah selepas 5 tahun rawatan dijalankan, ya. Okey, ini yang saya nak promote ni. Ini ialah satu few technologies yang kita dah develop di MPOB since 2012. Di mana kita ada a few produk kemasan yang berasaskan ejen kawalan biologi. Okey, ejen kawalan biologi ni kita ada contohnya yang nama Hendersonia, Saccharomyces, bacteria Pseudomonas. Okey. Kita ada juga fungus Trichoderma, okey. Walaupun benda-benda ni telah apa ejen kawalan biologi telah dikomersialkan, tapi prinsip commercialization di MPOB ni adalah ianya bukan hanya untuk satu taker, ianya boleh untuk beberapa taker. Okay. Yang tu yang yang saya kena highlightkan di sini. Maknanya bagi kolab Hendersonia ni contohnya, saya boleh juga commercialization kepada company-company lain, terutamanya SME companies lah. Okey, kulit Hendersonia ni basically telah diambil oleh All Cosmos, tapi seperti yang saya cakap tadi, company-company lain juga boleh mengkomersikan produk ini, di mana bila kita test challenge against ganoderma dekat lab dan juga nursery trial, kita dapati ia boleh menyebabkan kerencatan kepada ganoderma tersebut lah, ya. Produk-produk ini juga telah memenangi beberapa anugerah di iTex dan juga MyIPO. Okey, Cik Syed, kita ada berapa minit lagi, ya? Okay, sementara Cik Syed jawab, okay, ini ialah contoh application of ganoderma Hendersonia ni di lapangan lah. Kita ada contoh kolonisasi kulit ni berlaku sebenarnya pada akar. Dia boleh masuk ke dalam akar dan boleh menyebabkan susahlah untuk ganoderma tu untuk penetrate kepada dalam akar yang mengandungi ganoderma Hendersonia tersebut. Dan kita dapati enzim, aktiviti enzim juga meningkat seperti contohnya lignin, chitinase, glucanase, peroxidase dan juga PAL. Yang enzim ni ialah enzim yang terlibat dalam sistem tanam pokok tersebut. Lah. Doktor, kita ada lebih kurang 10 minit lagi. 10 minit lagi, okey. Okey, ejen kawalan biologi juga, kita ada juga Ethanomyces yang kita telah komersialkan dengan nama Ethano Plus. Ianya telah dikemaskan oleh Pascal Biotech. Basically, bila kita buat test, toxicology test,
etenomas ini sebenarnya tidak toksik, artinya kepada environment, tidak toksik juga kepada manusia dan dia juga tidak toksik pada haiwan. Okay. Dan bila kita test juga pada peringkat lab, nursery dan field trials seperti tuan-tuan dan puan-puan tengok di sini, ia boleh menyebabkan kerencatan terhadap ganoderma lemak tersebut. Ini merupakan satu produk terbaru daripada MPOB, iaitu produk menggunakan ejen kawalan baju trichoderma. Trichoderma, kalau tuan-tuan dan puan-puan tahu, ini bukannya merupakan satu fungus yang baru saja study, tapi merupakan satu kulit yang telah lama dijalankan kajian lah. Di sini MPOB telah menjalankan kajian dan kita mendapati bahawa produk trichoderma yang kita telah buat ni berjaya mengawal ganoderma, satu di peringkat industri of course, kedua di peringkat lapangan as well. Kita juga ada formulasi baja dengan unsur nutrien yang bermanfaat. Kita ada organik, mineral dan juga gambut sebagai dia punya ingredient dalam baja, formulasi baja ni, dan kita telah patentkan hasil patent dia ialah antara UPM dan MPOB, dan kita dapati bahawa formulasi baja ni ia menyebabkan dinding sel tumbuhan yang telah dirawat dengan unsur nutrien yang bermanfaat ni lebih tebal berbanding yang kawalan. Okey, adakah ketebalan ni menjamin bahawa pokok tersebut tidak dijangkiti oleh ganoderma? Tidak juga, tapi ini menyebabkan faktor fizikal ataupun faktor fizikal pokok tersebut menyebabkan ganoderma susah untuk penetrate ataupun menjangkiti pokok tersebut, ya. Okey, penyakit eksotik sawit. Think dalam 10 minit kita boleh setelkan benda ni. Penyakit eksotik sawit ni seperti saya cakap, kita di Malaysia ni ataupun di Asia Tenggara ni banyak lagi penyakit-penyakit yang belum ada kat Malaysia. Contohnya penyakit bakrot, vascular wilt, wilt green disease, sudden wilt, little wilt. Okey. Kalau penyakit ni datang ke Malaysia, ini yang akan berlaku. Contohnya bakrot disease. Bakrot disease ni, apa penyakit bakrot ni, menyebabkan 35,000 hektar kawasan penanaman di Colombia musnah dalam masa jangka masa beberapa tahun sahaja. Manakala di Zaire ataupun now Democratic Republic of Congo juga ada penyakit vascular wilt ni yang telah menyebabkan kerugian sangat besar kepada West dan juga Afrika Tengah, Afrika Barat dan juga Afrika Tengah, Nigeria, Congo, Ghana. Dan semasa saya buat PhD saya, saya berpeluang ke Ghana untuk menyelesaikan kajian mengenai vascular wilt disease ni lah. So sebenarnya bila saya ke Ghana tu, saya bayangkan keadaan ni di Malaysia. Saya bersyukurlah Malaysia ni ada ganoderma saja. Sebab ganoderma ni will take a long time for the plants to to die. Tapi kalau compare, kalau kita ada vascular wilt, kita ada bakrot ni, push, collapse. Nasi boleh collapse. Okay, dan bila kita lancarkan plant biosecurity tersebut, dan bila kita buat calculation, kita dapati bahawa bakrot, vascular wilt dan juga kadang-kadang bakrot ni ialah pada kelapa, tapi dia boleh juga boleh menjangkiti variant dia boleh menjangkiti kelapa sawit di Malaysia. Boleh merupakan satu penyakit yang extreme risk. Ianya boleh anytime boleh boleh berada di Malaysia sebab kita import pollen seed kita untuk tujuan, contohnya untuk tujuan pembiakan kelapa sawit daripada Afrika, daripada South America. And then this kulat, oomycete dan juga bakrot ni, dia boleh maybe dalam pollen tu ke, mungkin dalam biji benih tu ke. So bila kita grow dia, favorable environment, environment yang sesuai, terus je kulat ni apa macam penyakit-penyakit ni ada kat Malaysia. So itu yang kita risau. Sebab tu bila planters report pada saya, saya tanya, you punya simptom ni cluster ataupun sporadik? Kalau cluster, dalam masa 3 bulan, dalam 4 bulan, 5 bulan pokok tu mati, saya terus pergi ke plantation tu sebab saya risau. Saya takut kita ada kulit-kulit ni ataupun penyakit-penyakit ni ada kat Malaysia. Itu yang menjadi kerisauan saya dan juga di MPOP lah. Okey,
Untuk mengelakkan penyakit itu daripada datang ke sini, so kita telah mendevelop satu kit, a few kits pengesan awal penyakit eksotik. Kita ada kit untuk penyakit yang disebabkan oleh kulit fusarium, kita ada kit yang disebabkan oleh kulit viroid, kita juga ada kit yang disebabkan untuk mengesan omicid phytophthora. Phytophthora ni dia bukan kulit, dia dalam kategori omicid. Omicid ni kata kulit bukan kulit, dia kata ni pun bukan ni. So dia dalam kategori yang berbeza, namanya omicid. Okay, untuk kit pengesan awal fusarium ni, biasanya kita telah komersialkan. Yang paling penting ya, fusarium ni bukan saja hanya untuk mengesan kulit ni dalam pokok sawit, tapi juga boleh mengesan kulit ni dalam pokok tomato, pokok pisang. So sebab fusarium ni menyebabkan banyak penyakit kepada banyak tanaman, ya. Samalah juga Oxysporum ni, Fusarium Oxysporum ni spesies dia ada lebih more than 100 species of Fusarium Oxysporum, menyebabkan penyakit terhadap banyak tanaman yang berlainan di seluruh dunia, bukan saja di Malaysia tapi di seluruh dunia. Dan yang paling penting, kita ada kit pengesanan awal Fusarium Oxysporum Elides. Elides ni sebenarnya kulit yang menyebabkan vascular weak disease kepada oil pump, ataupun vascular weak ni penyakit vaskular kepada oil pump. Ini penting sebab penyakit vaskular ini, dia dalam masa 3 ataupun 6 bulan pokok tu boleh mati. Sebab tu kita kena ada penyakit ni, kit ni. Sebab kit ni ialah kita boleh letak di kawasan di quarantine lab seperti di Jabatan Pertanian. Kita juga ada macam third countries. Contohnya sekarang macam kalau kita nak import seed dalam pollen daripada Afrika, dia seed dalam pollen tu mesti melalui quarantine facility di United Kingdom dulu. So sekarang di United Kingdom dia menggunakan kit pengesan lah untuk mengesan sama ada tak kulit ni. So kalau ada kulit ni, dia orang akan buang lah seed ataupun pollen tersebut. Okay, kita ada juga kit pengesan awal phytophthora ni yang di develop oleh Dr. Mazato Suriza, salah satu research officer di dalam unit saya. Simple saja, phytophthora ni bukan saja menyebabkan penyakit kepada kelapa sawit. Phytophthora yang menyebabkan penyakit kepada kelapa sawit tak terdapat di Malaysia, tapi phytophthora ni terdapat hanya di Colombia. Itu yang penting tu. Tapi phytophthora yang phytophthora ni ada di Malaysia, tapi cuma ianya tak menyebabkan penyakit kepada kelapa sawit, tapi menyebabkan penyakit kepada durian, kepada koko, ya. Kongkong contohnya, industri boleh collapse disebabkan oleh phytophthora ni, industri koko, ya. Kita juga ada kit pengesanan awal penyakit mintik oren, OSCCVD variants. You all tak perlu tahu details, tapi kita ada benda ni, dan kita hopefully ada company yang datang untuk kita commercialiskan bersama-sama, ya. Okey, yang tadi saya tunjuk video ni, Sawit Secure, aplikasi telefon pintar untuk pelan basuki industri Malaysia. Ianya pada asalnya saya introducekan ataupun develop Sawit Secure ni sebenarnya untuk government officers lah, contoh untuk DOA, untuk MAKI, sebab agensi-agensi ni ataupun jabatan-jabatan ni yang merupakan the frontliners. So bila frontliners ada info berkaitan penyakit perosak ataupun rumpai tadi, maknanya dia boleh detect daripada peringkat awal ataupun di peringkat border lagi. So all this penyakit perosak ni tak dapat masuk ke Malaysia. So that's the first barrier lah yang kita ada. Satu lagi, saya nak fikir, now semua orang ada smartphone, termasuklah pakcik-pakcik kita, makcik-makcik kita. So kalau dia orang pergi ladang kita, pada ladang dia orang, tak tahulah ni pokok apa, tanya MPOB lah. So dia boleh snap gambar and just message MPOB di dalam aplikasi tersebut. Easy. Kalau kita dapati ada perkara-perkara meragukan, kita akan terus contact dan juga kita akan mungkin akan terus ke ladang tersebut. Itu sebagai laporan kecemasan dan juga untuk memberi panduan dan rujukanlah kepada industri. Okey, untuk sistem pengurusan perosak bersepadu ni, I think dia akan, one of my colleagues akan bentangkan di next webinar. Saya tak nak sentuh banyak. Ini saya ada satu slide saja. Untuk ulang bungkus, kita ada teknologi menggunakan biocontrol agent, bacillus thuringiensis, BT, yang disembung menggunakan kapal terbang, disembungkan menggunakan drones,
ya, kita ada kumbang palma, mana-mana kita detect kumbang, kehadiran kumbang palma tu menggunakan IoT smart sensor. Okay, ini boleh menyebabkan kita detect awal dan untuk kita buat treatment lah. Ya. So far, Alhamdulillah, tak ada lagi lah kumbang palma ni actually dalam, yang saya tahu lah, dalam kelapa sawit. So harap-harap tak, tak, memang tak ada lah. Kumbang tanduk, kita ada Ori-X yang dia punya active ingredient dia, kulit magnesium, dia nampak ni, ni lava kumbang tanduk lah. So dia tak dapat membesar sebab dah mati dikoloni oleh kulit magnesium tersebut. Terima kasih Tuan Syed. Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Sekejap, Saya tak apa dengar Tuan Syed. Terima kasih Dr. Efni. Dengar tak di sana? Okey. Okey. Tu so, dah panjang lebar Dr. Efni share dengan kita. So sebenarnya yalah, untuk penyakit bagi penyakit di ladang sawit ni tengok kalau kita nak nak buat dalam satu hari memang tak boleh. Penerangan tu memang panjanglah sebenarnya kan. So terima kasih di atas pencerahan yang diberi. So Dr. Efni, nak ada quick soalan sekejap. Ada soalan mengatakan, bagaimana untuk menentukan bahawa sesuatu produk itu merupakan satu produk yang bagus untuk mengawal jangkitan ganoderma? Dia nak identify produk untuk itulah hapuskan ganoderma. Macam mana nak identify yang terbaik? Okey, terima kasih atas soalan tersebut. Dia ada tiga langkah. Satu, di peringkat makmal, kita kena kaji di peringkat lab lah. Di peringkat lab tu sama ada produk tersebut dah boleh kontrol ganoderma. Okay, ada apa tu, kerancatan berlaku bila kita challenge produk tersebut dengan ganoderma. Kalau benda ni pun dah tak boleh, yang maknanya tak perlulah proceed pada nursery. Nursery ialah langkah seterusnya. Untuk nursery ni, kita buat artificial inoculation, contohnya untuk pokok berusia 3 bulan. So kita dah infect pokok tu. So produk tu either boleh sebagai control ataupun sebagai digunakan sebagai prevention, okay, untuk mengelakkan, maknanya pokok tu dah dibuat rawatan awal lah sebelum kita challenge dengan ganoderma ataupun infect dengan ganoderma. So normally untuk peringkat nursery kita dia punya durasi eksperimen ialah setahun. Dalam masa setahun tu dah kita boleh nampak sama ada produk tu tersebut boleh kontrol ganoderma atau tak. Okay. Seterusnya, kalau kita nampak produk tersebut bagus, boleh kontrol, contohnya kontrol ganoderma tak semestinya 100%, contohnya 80%, 90% tu dah cukup bagus sebenarnya untuk produk tu disebut sebagai good to be introduced di lapangan. So, untuk peringkat lapangan ni yang paling penting, dia ada pelbagai methods untuk test produk di peringkat lapangan. Satu, menggunakan betting. Betting teknik ni, kita ada satu pokok ganoderma yang terkena jangkitan ganoderma, kita tanam pokok-pokok baru di sekeliling dia dan kita rawat dengan menggunakan produk tersebut. Dan dia punya durasi dia ialah 3 tahun. Yang ni orang tak sanggup tunggu. Susah nak tunggu sebab 3 tahun. Tapi kalau you all pergi, kalau contohnya orang yang buat develop produk tu pergi ke industri, Sandabi, Felda, mana-mana lah, yang soalan pertama akan tanya, dah study belum? Berapa lama study? You all tak ada di seta, memang out lah. Okay, saya. Baik, terima kasih Dr. Efni. So, Dr. Efni, soalan juga lain nak tanya. Macam pekebun kecil sawit lah kalau dia ada masalah, dia orang tak berapa familiar menggunakan apps, nak report tentang apa penyakit yang serang dia punya kebun. Diorang kena dikenakan bayaran ke ataupun tak menjadi dia? Ada dana yang disediakan oleh pihak MPOB ke? Macam mana? Kan kalau serangan tu ke, ada tak Dr. Efni? 2-3 tahun lepas untuk skim tanah semula memang ada dana untuk kawasan yang terkena ganoderma. Tapi dana tu dah habis lah sini. So far tak ada dana untuk ni lah, untuk apa tu, untuk kebun kecil contohnya. Saya harap untuk RMK 12 ni dana tu akan ni balik lah. Cuma contohnya kalau ada pekebun kecil yang kontak kita orang, tim kita akan pergi melawat kawasan tersebut dan kita akan buat recommendation lah macam mana nak kawal ganoderma tersebut di ladang dia.
Free of charge. Free of charge for perkebun kecil eh, persendirian. Dr. F ni betul? Industri pun samalah. Kalau industri dia memerlukan nasihat kita, kita go and bagi nasihat lah. Cuma contoh kalau kita nak buat sanitasi, ialah bahasa keluarkan duit untuk apa sewa jentera semua tu. Okey, baik. So doktor, berbalik kepada teknologi yang dikomersialkan, so memang teknologi di bawah unit doktor, di bawah bahagian doktor, memang sesuatu teknologi tersebut tidaklah eksklusiviti kepada sesuatu company ya doktor, betul eh? Tidak, memang, tidak. Memang memang tak, kita tak buat eksklusif. Kita open to all. Maknanya kita mengalu-alukan collaboration lah. Sebab kita ada banyak lagi teknologi yang kita boleh commercialize lah. Masuklah teknologi sedia ada yang dah orang dah ambil, tapi kita nak commercialize lagi. Boleh. Teknologi mengamalkan apa, dasar pintu terbuka lah eh, kepada kepada semua SME eh. Betul. Doktor, macam produk-produk untuk mengawal penyakit ni, boleh ke dapat dia punya apa apa produk-produk tersebut di kedai-kedai baja biasa ke, ataupun ada dia punya ejen ke, macam mana Dr. F ni? Macam tadi cakap All Cosmos kan, mungkin kena, macam mana Dr. Boleh terangkan? I think ada ejen-ejen dia. Susah juga lah saya rasa nak dapat di kedai-kedai baju biasa lah yang ni. Dia ada, memang ada ejen dia. Macam All Cosmos ada ejen dia. Tapi macam hari tu kita nak pergi beli, senang lah sebab kita tahu kontak dia kan. Mungkin daripada segi tu lah saya rasa kita lacking sikit. Kita kena promote lagi lah. Okay. Ada sistem pula nak dapatkan macam mana apa? Dia punya app yang untuk dapatkan apa produk untuk mengawal kan? Ya yeah, betul-betul. Agent dia kat mana, panel dia kat mana kan? Okay. Yes, yes. Okay, so saya rasa kita dah exit time kita sepatutnya. Terima kasih kepada peserta yang semua setia berada di apa Zoom kita ni. So saya nak buat sikit sikit kesimpulan memandangkan kita punya program webinar ni tahun ni, inilah yang terakhir lah. Pastinya terakhir untuk tahun ni. Tak ada tahun hadapan. So tuan-tuan dan puan-puan, kita telah sampai ke akhir sesi. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada semua peserta yang menonton sesi webinar ini. Semoga maklumat yang disampaikan memberikan manfaat. Dan juga saya mengucapkan terima kasih kepada panel iaitu Dr. Muhammad Ifni Rosli yang sudi meluangkan masa pada hari Sabtu ni. Semoga ilmu tersebut memberi manfaat kepada kita semua yang terlibat dalam industri sawit negara. Okay. Saya nak ucapkan juga terima kasih kepada tim SME Corp di belakang tabir yang diketuai oleh Encik Nik Syahril dan Encik Zahidan, dan pasukan SME Corp dalam menjayakan program ini melalui kerjasama kedua-dua agensi. Dan terima kasih juga kepada tim MPOB yang selama ini membantu pihak kita. Kepada peserta webinar sejak siri 1, 2, 3 dan 4, usahawan dan SME, pihak kami berterima kasih di atas pelbagai maklum balas positif yang diberikan. Kami akan ambil maklum dan membuat penambahbaikan program pada masa yang akan datang. Nantikan pelbagai program dari kami pada tahun 2021 yang lebih menarik dan interaktif. Untuk makluman, sebenarnya kita patutnya tahun ni kalau tak ada apa COVID ni melanda negara, kita ada jelajah pitching, teknologi pitching kepada semua stakeholder kita di lapangan lah, di zon Sabah, Sarawak, seluruh Malaysia. Namun begitu kita terpaksa ubah kepada siri webinar. So tak apa, insyaAllah kalau COVID ni dah reda, dah okey, kat Malaysia kita akan jelajah lah berjumpa dengan usahawan dan SME kita dan perkebun kecil. So okey, sebelum tu, kepada yang peserta yang berminat untuk dapatkan slide Dr. Hefni, mungkin doktor, dia orang boleh email kepada doktor ataupun nanti pihak MPOB akan letakkan dekat kita punya laman web www.mpob.gov.my, ataupun boleh email terus kepada Dr. Hefni. Boleh doktor? Boleh, boleh. Email Dr. Hefni mohd.hefni. Saya ada type dekat chat room tu. Okey, kat chat room nanti tengokkan eh kepada yang nak slide tadi. Okey. So, akhir kata, selamat menyambut ulang tahun MPOB yang ke-20 dan selamat menyambut tahun baru 2021. Okey? Semoga kita diberkati dan selamat maju jaya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Assalamualaikum.